Almarhum Baginda antara pelajar dalam kalangan kerabat diraja yang menerima pendidikan di Kesah College Sultan Abdul Hamid, dan Tuanku menerima sebahagian dari pendidikan menengah Baginda ini tahun 1946 hingga 1948 di Kesah. Dan hubungan dua tahun ini yang memahat sejarah antara lain tersendiri bagi sekolah College Sultan Abdul Hamid itu sendiri. Mungkin kita dapat saksikan sedikit bingkisan, dan pada masa sama kita dengarkan suara rakyat Kedah sebaik sahaja pengumuman kemangkatan almarhum Tuanku sebentar tadi. KSAH berdiri sebaris dengan institusi pendidikan lain yang terulung dalam negara, termasuk College Melayu Kuala Kangsar, MCKK, College Tunku Kursiah TKC Negeri Sembilan dan Sekolah Tun Fatimah STF Johor. Nama college begitu sinonim sebagai satu institusi pendidikan di Kedah yang melahirkan tokoh dalam pelbagai bidang. College juga membentuk kepribadian mulia dan merangsang pendidikan Tuanku pada zaman remaja. Diasaskan pada 8 Disember 1908 sebagai Government English School, GES, KSAH terkenal antara sekolah terawal negara. KSAH merupakan sekolah Inggeris pertama dan tertua di Kedah. Pernah berpindah beberapa kali dan kini kekal di Jalan Langgar sejak 1917. Muhammad Iskandar, bapa mantan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, merupakan pengetua pertama KSAH. Pada tahun 1935, nama GES ditukar kepada College Sultan Abdul Hamid bersempena nama Sultan Kedah, Sultan Abdul Hamid Halim Shah. KSAH diiktiraf sebagai sekolah premier negeri Kedah oleh Kerajaan Negeri pada tahun 1999. Selain daripada Tuanku, barisan alumni KSAH termasuk Tunku Abdul Rahman, Perdana Menteri Malaysia pertama, dan Tun Daim Zainuddin, Menteri Keuangan Malaysia ke-6. Selain itu, Profesor Emeritus Shahnun Ahmad yang juga bergelar Sastrawan Negara, pendakwah Usman Il Muhammadi dan bekas penjaga gol kebangsaan Azmi Mahmud turut menerima pendidikan di KSAH. Kami sebagai rakyat negeri Kedah amat terasa kenyangan yang Tuanku, sebab Tuanku adalah seorang sultan yang sangat baik. Dia berjiwa rakyat dan kami masih ingatlah kehilangan isteri yang pertamanya, dan pemerintahannya dan di bawah pemerintahannya sangatlah lama dalam negeri Kedah. Saya sebagai rakyat Kedah rasa amat sedihlah dengan kemangkatan Tuanku, kerana Baginda selalu menyokong pasukan bola sepak Kedah Darul Aman dan selalu turun ke Stadium Darul Aman. Saya merasa sedih di atas kemangkatan Sultan Kedah lah, kerana beliau banyak berjasa kepada negara atau dikenali sebagai Kedah, dan saya memang berasa kehilangan sangat-sangat.